InsyaAllah kita cari Kita berpindah kepada Khamsu fawaid lima faedah Daripada ayat yang mulia ini Allahu Akbar Al-Fa'idatul Ula Al-Fa'idatul Ula Faedah yang pertama Yawma ya'tila takallamu nafsun illa bi'inih Faminhum syaqiyun wa pada masa datangnya hari kiamat itu tiadalah seorang pun dapat berkata-kata untuk membela dirinya atau memohon pertolongannya melainkan dengan izin Allah maka di antara mereka ada yang celaka ada yang bahagia ya Allah jadi pada hari akhirat esok la takallamu nafsun manusia jiwa manusia orang semua tak ada cakap di akhirat esok Syamilan nufus al-barah wal-fajar Orang baik, orang jahat Senyap belakang Pakai tak bunyi apa Senyap Kenapa senyap tu? Takut Dalam keadaan takut Inna zal zalatas Itu syai'un azim Uruh hara kiamat tu berat Semua pakai senyap belakang illa bi iznihi kecuali orang yang diberi keizinan oleh Allah azza wa jalla siapa dia para anbiya mereka akan cakap rabb allahumma sallim sallim allahumma sallim sallim para nabi cakap dia cakap boleh maka dalam ayat ini Allah telah sebut hak jahat dulu faminhum syaqiyun wa ada hak celaka ada bahagia kenapa disebut hak hak jahat dulu dalam ayat ni Ha, nah, tengok ni fihi taqdimu syaqi ala sa'id li anna al maqam maqam tahzir wa inzar sebab ayat ini ayat amaran ayat amaran ayat peringatan maka Allah Taala mula dengan fa ammal ladzina syaqu dimula wa am fa minhum syaqiyun ada di kalangan mereka hak jahat hak tak jujur hak celaka dan ada di kalangan mereka yang baik ya, Sa'id yang bahagia Jadi kita kata Alhamdulillah para jemaah sekalian Alhamdulillah Allah Ta'ala rezeki kepada kita Belajar Nak sultan abu ayat Quran ini, Supaya kita faham Kalaulah ayat ini menunjukkan kepada ancaman Apa ni Peringatan besar Maka dia mula dengan ayat Ancaman ha, nah, Jadi kita faham Ini Kenapa beza sekali sebut baik sekali tak baik jadi itu dipanggil ini dipanggil uslubul Quran diperbagaikan uslub nanti kita tengok di akhir ayat di akhir nanti insyaallah. Baik, itu yang pertama. Yang pertama apa dia? Yang pertama orang yang baik, orang yang jauh duduk mana duduk segara. Hmm masyaallah tabarakallah. Faedah yang kedua. Faedah yang kedua. la تَكَلَّمُ nafsun إِلَّا bi tak ada orang bercakap kecuali yang izin oleh Allah ayat ini kalau kita baca dengan beberapa ayat lain macam kontra ayat dia tetap ada cakap tapi dalam ayat lain tanda tanda dalam ayat suratun nahl Suratul Nahl ayat 1 1 Yauma yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Pada hari itu setiap orang akan berhujah melawan dengan malaikat. Pakak malaikat tanya dia jawab macam-macam. Nah, nampak, nampak dia bercakap. Ha. Dalam ayat surah Al-An'am 23, qalu wallahi rabbina ma kunna musyriki. Buat kape kata dia bersopo demi Allah, kami tak kape, kami tak sini. Hei. Maknanya beberapa ayat yang menunjukkan ada percakapan. Dalam ayat itu tak ada apa cakap. Macam mana kita nak taufik ayat ini supaya nampak tak kontra, nampak tak orang panggil tak bercanggah. Jawab ya, dia, yang pertama Larangan bercakap ini dengan makna Memberi jawapan yang betul Yang benar tak? Sebab manusia Hok menipu di dunia Di akhirat menipu juga nah, maksudnya. Sebati kata orang Sebati Sebab itulah bila dia menipu Al-yawman akhtimu ala'wan Tutup mulut Tangan dia bercakap dengan kaki. Ha, manusia ni Manusia ni kalau bui ke dia Tuhan dia nak tipu lagi Bawa orang lain dia apa Sebab itulah kita nanti takut Tuan-tuan Dalam bak perjanjian Dalam bak mu'amalat Ush Hei eh, Banyak yang menipu Yang kedua Dia kata Yaumul qiyamati al-mahsyar Di akhirat esok panjang Hari Ada kata ke nanti macam seribu tahun Anda kata lima puluh ribu tahun Kita dah bincang malam Jadi bila panjang Ada waktu boleh cakap Ada waktu tidak izin cakap Jadi bukan makna dia diam Sedia diamnya Tapi ada waktu diizinkan untuk bercakap Menjawab soalan-soalan malaikat Ada waktu dia diam Dua jawapan Jawapan yang ketiga La yata'una lahum fi jadi dia cakap benar-benar tak ada faedah terus dia bercakap dah cakap ni tai tai nyetipah orang kata kata tipah nyetipah nyetapa kau malaikat aku cakap ni? ya Allahu akbar itulah di antara jawapan supaya ayat kita tak bercanggah ayat kita tidak bercanggah dia nampak macam bercanggah tapi tak bercanggah hmm, ingat dah baik yang ketiga Khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma syaa'a rabbuk Kekal dalam neraka buah-buah kafir itu Kecuali orang yang masuk neraka dengan dia ada iman tapi dia dia beriman tapi dia punya musah derhaka ada aset maksiat maka orang ni akan dicampak dalam neraka wal iazbillah Namun begitu illa ma syaa'a rabbuk dengan kehendak Allah Taala orang ni akhirnya keluar dari neraka. jadi kita kata oh, selamat jugaklah dia nya. Nah, selamat jugaklah dia. Walaupun kelak orang panggil rentung, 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 hangit letu. Oh, kalau kata hangit letu, kalau bahasa Malaysia rentung. Ha, terbakar habis. Tapi orang ini tetap akan di, di, dipulih balik dia punya Uh, apa ni tubuh dia dengan dicelup dalam ma'ul hayah maka dia sihat balik masuk ke syurga tapi wala macam mana pun orang syurga menamakan mereka ni jahannamiyyi banduan raka uh, kan? kita ni banduan apa-apa pun tak mahu kita ni kita tak mahu kita nak jadi orang baik-baik baik di dunia lebih baik lagi di akhirat selamat insyaallah hmm insyaallah Baik, yang keempat wa ammal ladzina Orang yang baik, orang yang bahagia, fa fil jannati khaya biha, dalam syurga selama-lamanya tak keluar-keluar. Inilah dia panggil nikmat ahli syurga yang tidak akan putus. Ayat ini menjadi dalil ala abadiyatil jannah. Syurga tak hilang kekal latafna wala dabih tausak tak punah jadi kita ni nak gapo kita atas dunia ni kena cerdik apa yang kita cerdik kita pilih yang kekal dengan pilih yang tak kekal nah, sebab tu bila kita sebut tadi orang beriman masuk syurga dengan sebab tauhid orang ada tauhid kalau dia neraka pun dia gini neraka tak boleh masuk syurga balik itu pentingnya tauhid. Dan orang yang selamat siapa? Orang yang taat. Orang yang taat, apa dia nak taat? Ha? Orang yang taat ni orang yang ikut hak Nabi ajar. Sebab itulah kata di ulama innama tu'badu Allah bima yuhib la bima tuhib. Tengok. Kita semua Allah Taala bima yuhib dengan apa yang Allah suka dengan apa yang disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam la bima tuhibbu ka kita suka dia beza dia yuhibbu tuhibbu kalau yuhibbu hak dia suka mana kita sembah Allah taala mengikut apa yang dia suka bukan hok kita suka kita ni kadang-kadang hok kita suka lain ikut nafsu tapi kita nak sembah Allah kita beribadah Allah mengikut apa yang Allah suka bukan kita suka kita beza dah Kita ni memang kita suka ha, Tak apa ni molek ni Benda baik apa salahnya Biarlah tak ikut sunnah pun No Jangan bermudah-mudah tuan-tuan Kita atas dunia ni Ada SOP Dia panggil sunnah lawa dia Bidah ya. Jadi bid'ah ada bidah Maknanya kita tak ikut sunnah Itu yang berbahaya Bila mari bina'ah ni Bahaya Apa dia bahaya? Bahaya dia ni Dia akan buat satu benda yang kita Menyalahi apa yang dikendaki oleh Allah Maka kita kena beribadat Bima yuhibbu Beribadat mengikut apa yang Allah suka Beribadat mengikut apa yang disukai oleh Nabi La bima tuhibbu Bukan apa yang awak suka Kalau ikut kita suka kita tukar Waktu subuh ni 7.30 harap dia sedang balik sudah mai sebut jawab lagi ha uh, dia kata apa kau hari jumaat tak boleh nak pergi jawab awal kita kena awal ke subuh sikit baru dat baru sempat baca surah as-sajdah tak dat baca surah sajdah surah Sajadah panjang surah al-insan lagi nah jadi kita tukar subuh awal ke jemaah. pukul 5 subuh dah kena ke Hurhara dunia ni kalau kita nak beribadat mengikut apa yang kita suka lah. Kita kena beribadat mengikut yang Allah suka Bukan apa yang kita suka ha, Ini ya nak dia punya istilah Allah Allah Ta'ala bantu kita untuk memahami Menjadi hamba Allah Ta'ala Maka Allah Ta'ala sebut di sini semua benda Baik yang kelima yang terakhir Illa ma sya'arabbuk yang kelima Semua perkara dua kali tu sebut Ho'alin raka pun Illa ma Ahli syurga pula illa ma syaa dua-dua tu mengikut kehendak Allah. Nah, jadi kita mengikut mengikut kehendak Allah Taala. Dia nak buat apa? Tak ada siapa boleh halang. Fa'alul lima yurid, inna rabbaka fa'alul lima yurid. dia boleh buat apa yang dia nak. Ha. Nah. Jadi al-laqasiyatu al-istimrar. Allah Taala sebut dua ayat ini. Orang hak celaka boleh keluar daripada neraka dengan izin Allah. Tapi syarat dia kena ada usulul iman Benih iman adalah hati Kalau tak ada benih iman No Tak akan keluar dari aku Sapa bila-bila No Kalau dalam syurga juga Bima Bima bi, bi, Allah Dia masuk syurga dengan, dengan kena Allah Mana dia gini di, nak aku dulu Mata mari ke syurga Dua-dua tu Bima syiatillah Dengan kena Allah Azza wa Jadi kita kena fahamlah bahawa Wa kullu qararin setiap keputusan wa kullu sunnatin setiap perkara yang berlaku muallaqatun bi mashiatillah semuanya dengan kehendak Allah azza wajalla ya, sebab itulah kata di para ulama bila kita belajar tentang Allah kita belajar tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sangat penting untuk kita memahami siapa kita kita kena faham siapa kita apa keadaan kita sebab apa sebab kita manusia ni kita kena terima ketetapan Allah Azza wa Jalla disebut oleh para ulama kita mesti akur dan terima eh, dengan qada dan qadar Allah. Ini ini kata-kata hikmah ni. Laysa wajiban 'alal 'abdi ridha bi kulli maqdi. Bukan makna kita kena terima dengan semuanya Tuhan putus pada kita. Maknanya Allah Taala putus orang ni kena balik jadi kita terima lah Pahala tu makan duk dia gitu Tak berubah Tak pergi jumpa doktor Tak pergi jumpa Maka aku Tuh Tuh tu, Apa ni Buat dah gini lah. Kita Tak ada masalah Usaha tu kena ada Bila sakit Jumpa doktor Bila kena uji Kena bala Cari peguam Atau LOD Kita kata itu, tak, itu, itu tidak menafikan tawakal Tetapi Le, kan kata-kata dia, "Laisa wajiban 'alal 'abdi ar-ridha bikulli maqdi." bukanlah kita kena redha dengan semua yang berlaku kepada aku, pakat terima gitu dah, sakit ke sakitlah. Walau kena bil qada', tapi kita kena terima dengan takdir Allah Azza wa Jalla. Mu sakit ni, iyalah takdir Allah Taala. Pas tak berubah, kata? Bubat, usaha kena ada. Jangan kata tak bubatlah. Allah Taala takdir sakit dia begini. No. Ha tengok, jauh dia punya jarak perbezaan di antara benda yang yang tak baik kita kena usaha hilangkannya tapi kita redha dengan qada dan qadar Allah azza wajalla boleh faham ke kan? boleh faham kan? tak? maknanya ar bil qada tapi tak semestinya kita terima maqdi yang di, yang diputuskan itu mana orang ini miskin Biar aku jadi miskin gini Bukan tu hari ini, Tak Kena usaha Gigi kerja Gigi kerja Biar jadi kaya Tak tapi kalau tak jadi kaya juga kita balik kepada qadak dengan qadar Inilah takdir Allah nah, Dia fahamlah di situ Pentingnya dalam <tush one> illa ma Semua benda berlaku dengan kena Allah Ada kena Allah Ta'ala kepada kita yang baik-baik Ada kena Allah Ta'ala pada kita dengan, dengan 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 ujian Musibah Semua tu ada hikmah Tapi kita kena reda dengan qadak Allah Tapi bukanlah kita menerima semua takdir itu dengan pasrah Pakat awak gapa-gapa No dia kena usaha, kena buat yang terbaik insya-Allah. Amatlah lima faedah kita, uh, cuma ana jumpa dalam kita. Dalam kita apa ni al-tafsir Munir ni sempena dengan tujuh kisah dalam Quran ni, dia kata i ahdah qisah al Quran ni banyak. Matlamat ha ni hak luar pada lima ni. Matlamat apa ni Allah Taala bawa cerita dalam Quran ni banyak yang pertama sekali nak bagi tahu bahawa Quran ni mukjizat. Kalau Nabi dengan otak dia, Nabi tak ada maklumat. Sebab dia tak baca, dia tak study, dia tak jalan, dia tak berderak, dia tak pergi ngaji sana sini, dia hanya duduk di, di Mekah. Jadi bila Nabi bawa cerita pelik ni, itu menunjukkan zalika min anba'il ghaibi nuhi ilaik. Benda hak Nabi bawa ni wahyu. Ha, gitu. Hmm. Jadi menunjukkan bahawa itu adalah merupakan kelebihan Nabi benarnya Nabi sallallahu alaihi hikmah yang kedua daripada cerita ikhbarun nas jami'an an juhudil anbiya nak no, ceritanya peranan nabi-nabi sama ya dakwah tauhid betul ke channel yang yang tak betul akhir kali mereka lawak dilawak di apa ni di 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 kianati tak pasalah Allah taklah hancurkan puak-puak neraka Allahu akbar 没了。